Okey, assalamualaikum geng. Hari ni saya nak cerita pasal perempuan. Saya nak cerita pengalaman member saya. Dia ni couple dengan seorang perempuan. Satu masa tu dia ajaklah perempuan ni keluar. Makan-makan kan, dating. Ni first time dia keluar dengan perempuan ni. Masa tu dia bawa kereta wajah. Dia beli second hand dan cash. Dia wajah lama. Faham je lah kan, wanita zaman sekarang ni nak Honda terbaru kan. Dia pakai kereta wajah lama. Pada masa dia keluar tu, macam biasalah, makan and then balik. Pada masa dia nak balik tu, kereta dia ni semput tau. Dia nak start engine tu semput. Dia macam nak mati, tak nak hidup tau. Sampai kat traffic light gegar-gegar. Perempuan ni tak cakap apa-apa. Lepas pada dia balik tu, nak tahu apa yang terjadi. Perempuan ni terus blok dia, tak mesej dia. Padahal lelaki ni handsome, arah kacukan tau. Pakistan, awak bayangkan macam mana. Dia punya mata ni hijau. Tapi disebabkan harta kereta, perempuan ni boleh tinggalkan dia. Untuk pengetahuan, member saya ni merupakan business owner. Dia punya aset dalam perniagaan tu dalam RM200,000 cash. Dia tak buat loan untuk bisnes ni. Dia ada RM200,000 tu cash. Cuma dia tak beli kereta baru, tak menunjuk yang dia ni kaya. Padahal dia boleh beli kereta tu cash. Dia cerita lah kat saya, kecewa lah sebab perempuan ni hanya pandang kepada harta. Sedangkan benda tu semua boleh sama-sama susah, sama-sama senang. Memang susah nak cari perempuan yang boleh sama-sama susah dengan senang kita. Banyakkan perempuan ni nak yang lelaki senang je. Kalau susah dia orang tak nak. Macam member saya tu, lepas balik tu terus tak kontak, terus tak mesej. Terbuktilah yang perempuan ni mandang pada harta. Disebabkan macam tu, dia macam susahlah nak terima perempuan yang betul-betul untuk dijadikan isteri. Kepada perempuan di luar sana, kalau anda nak pilih lelaki, janganlah pilih hanya pada harta semata-mata. Sebab manusia ni dipuji bila berharta dan dihina bila tak ada harta. Anda di luar sana buatlah pilihan yang tepat. Sebab benda ni terjadi pada kawan saya sendiri. Pada perempuan yang di luar sana, apa komen anda tentang isu ni? Untuk member saya tu, dia merupakan business owner dan mempunyai company. Ada staff, tapi dia tak bagi tahu kat perempuan tu yang dia ni business owner. Dia jenis yang tak menunjuk. Macam banyak orang kan, kaya sikit nak naik kereta mewah. Macam dia ni banyak duit, tapi dia gunakan untuk kembangkan bisnes. Sebab dia tak buat pinjaman. Benda tu orang tak nampak tau. Tapi dia punya aset tu memang rugilah perempuan tu buat dia macam tu. Sebab memang niat dia nak cari perempuan untuk dijadikan isteri. Semata-mata sebab kereta, tak nak terima lelaki susah ni. Dia macam kehilangan sesuatu yang berharga lah. So anda luasan khususnya untuk perempuan, anda boleh buat pilihan yang tepat untuk masa depan anda. Tak semua orang berharta tu bahagia. Kalau bahagia ni boleh dibeli dengan harta, dah lama orang kaya tu dah bahagia. Ada je orang kaya tapi tak bahagia. Sebab harta ni tak boleh beli bahagia. So anda fikirlah sendiri apa ulasan yang saya buat. Apa pendapat anda, anda boleh tinggalkan komen. Anda tak setuju kenapa. Kalau anda setuju kenapa. Sekian, terima kasih.